Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Saya Hafiz bin Hamzah Pembentang bagi tajuk pembangunan modul tahfiz Al-Quran di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, intervensi kaedah zikir tarikat Qadiriyah Naksyabandiah Suriyalaya dalam pembelajaran tahfiz al-Quran. Pengenalan bagi tajuk kertas kerja ini adalah pertama menghafaz al-Quran merupakan suatu amalan mulia di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat mengutamakan imam yang paling mahir dalam membaca al-Quran bagi mengimamkan satu-satu solat. Manakala yang kedua, pengenalan bagi tajuk ini seorang Hafiz Al-Quran sangat dihormati bukan sekadar sebab hafalan 30 juzuknya tetapi juga disebabkan syakhsiah dan adab unggul yang terzahir daripada hafalan Al-Quran mereka. Yang ketiga pada ketika ini cabaran semasa yang dihadapi oleh pelajar-pelajar tahfiz di pusat-pusat tahfiz sama ada di Sabah maupun di Malaysia adalah cabaran globalisasi cabaran media sosial, cabada, cabaran materialisme yang terlalu hebat sehinggakan pendekatan rohani yang biasa-biasa tidak lagi memberikan kesan maka pendekatan kerohanian yang lebih intensif amat diperlukan bagi menghadapi cabaran-cabaran yang disebutkan tadi yang keempat, peranan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu sebagai sebuah pusat pendidikan Al-Quran di negeri Sabah telah wujud sejak tahun 2016 yang dikenali sebagai Madrasah Tahfiz Al-Mubarak. Manakala yang keempat adalah intervensi zikir tarikat Qadariyah Naqsyabandiyah yang mana gabungan zikir jahar dan sir sebagai kaedah penyucian hati yang mana gabungan zikir secara suara lantang dan juga zikir yang disebut di dalam hati. Yang keempat <coughs> Matlamat daripada kajian ini adalah lahir, Melahirkan hufaz penghafal Al-Quran yang cemerlang hafazan Plus berakhlak mulia Plus rohani mantap Maka akan menghasilkan insan yang seimbang Manakala, manakala sorotan literatur ada lima Pertama, zikir dan syahsia Pelajar yang berzikir lebih berdisiplin Berakhlak dan bermotivasi kajian ini telah dilakukan oleh Basri ha, pada tahun 2015 yang kedua zikir dan jiwa tenang ha, yang mana zikir menghasilkan ketenangan penting untuk hafazan dan kestabilan emosi dikaji oleh Dali Munti tahun 2019 yang ketiga Tarikat Qadariya naqsabandiyyah suriyalaya amalan zikir jahar dan sir berkesan sebagai terapi rohani dan sosial yang dikaji oleh Muvid tahun 2022. Yang keempat kecerdasan spiritual, apa yang dimaksudkan? Kecerdasan spiritual adalah uh, kajian yang dilakukan berkenaan zikir meningkatkan kecerdasan kesedaran diri dan tanggungjawab moral yang dikaji oleh Hasan 2019, Rafiqah dan Ali 2022. Manakala kajian antarabangsa juga Aa, berkenaan dengan amalan kerohanian kurangkan stres, tingkat fokus dan ingatan jangka panjang oleh Al-Ghazali 2018 dan Khan dan Ahmad 2022. 2020. Beralih kepada objektif kajian ini secara umum adalah bertujuan untuk mengintervensi amalan zikir tarikat Qadariya Naqsyabandiyah Suryalaya dalam pendidikan tahfiz bagi tujuan Melahirkan huffaz yang seimbang, mantap hafazannya, mantap akhlaknya dan mantap rohaninya. Dan objektif khusus bagi kajian ini adalah yang pertama, membeda modul tahfiz berasaskan hafalan plus zikir yang intensif. <coughs> yang kedua, objektif khususnya adalah menilai keberkesanan modul penggabungan antara hafazan dan zikir ini terhadap prestasi hafazan pelajar. Yang ketiga, mengukur impak amalan zikir pada syahsiah dan disiplin rohani pelajar-pelajar tahfiz. Yang keempat, menyediakan model rujukan untuk madrasah tahfiz dan pusat tahfiz lain. Manakala skop projek kajian ini adalah lokasinya di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu di Madrasah Tahfiz Al-Mubarak. Sasaran pelajar berumur 7 hingga 18 tahun dan guru pembimbing. Manakala komponen projek ada empat fasa. Fasa pertama sebagai fasa analisis dan reka bentuk di mana kita mengenal pasti keperluan, susun rangka modul zikir. Manakala fasa kedua iaitu fasa pembangunan akan disediakan bahan modul jurnal zikir dan latihan guru. Yang keempat fasa pelaksanaan yang ketiga fasa pelaksanaan iaitu aktiviti harian yang dimaksudkan dengan zikir dan hafazan yaitu mingguan majlis zikir kiamul lail dan tadabur dan fasa yang keempat fasa penilaian ujian hafazan syaksia disiplin dan refleksi rohani manakala hasil yang diharapkan daripada kajian ini adalah pelajar lebih fokus tenang dan berdisiplin yang kedua lahirlah hufaz yang seimbang yang dimaksudkan mahir hafazan berakhlak mulia berjiwa Qurani manakala metodologi projek kajian ini adalah Reka bentuk kajian penyelidikan dan pembangunan R&D berfasa yang bermula dengan analisis diikuti dengan reka bentuk modul diikuti dengan pembangunan modul dan pelaksanaan modul dan akhirnya kepada penila penilaian penilaian modul. Yang kedua kaedah kuantitatif temu bual pemerhatian muhasabah pelajar kaedah kuantitatifnya eh, adalah soal selidik syaksiah, ujian hafazan dan jurnal zikir. Manakala, instrumen kajian berdasarkan ujian hafazan, rekod zikir, soal selidik, refleksi rohani, analisis data, statistik deskriptif, kuantitatif dan analisis tema adalah kualitatif. Manakala, tempoh kajian ini dijangkakan selama 12 bulan. Dari dapatan projek yang dijangkakan adalah yang per ada 6. Pertama, dari sudut hafazan diharapkan zikir ini dapat meningkatkan fokus disiplin dan daya ingatan pelajar tafis yang kedua dari aspek saksia pelajar yang mengamalkan modul zikir ini diharapkan akan memiliki akhlak positif dan kurang masalah disiplin ataupun sama sekali tidak ada masalah disiplin yang ketiga, rohani. Aspek rohaninya adalah zikir memberi ketenangan jiwa dan kecerdasan spiritual kepada pelajar tahfiz. Aspek akademik, meningkatkan motivasi dan prestasi hafazan pelajar-pelajar tahfiz. Yang kelima, aspek sosial. Zikir berjemaah mengukuhkan ukhwah dan empati pelajar tahfiz dan aspek kepimpinan melahirkan hufaz berperanan sebagai imam, guru dan pendakwah. Manakala kala perbincangan projek kajian ini ha, terbahagi kepada lima. Pertama intervensi zikir tarikat Qadariya naqsabandiyah, gabungan zikir jahar dan sir, kukuhkan fokus disiplin kukuhkan fokus pelajar ha, dan mengukuhkan disiplin pelajar dan motivasi hafazan kepada pelajar. Yang kedua atasi atasi cabaran tafis ha, iaitu dengan <coughs> mengurangkan kesan globalisasi mengurangkan kesan media sosial dan mengurangkan masalah disiplin pelajar. Yang ketiga, impak kepada pelajar tahfiz itu kita akan dapat melihat jiwa lebih tenang, akhlak positif, fokus hafazan meningkat, ha, fokus hafazan meningkat, ukhuwah lebih erat dan yang keempat peranan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu sebagai sebuah pusat tarbiah dan pembangunan ummah dan yang kelima rele, relevansa Re relevansi iaitu modul jadi model rujukan uh, pendidikan tahfiz holistik di Sabah dan Malaysia dan sebagai rumusan uh, kajian uh, uh, projek ini adalah dapat dirumuskan kepada lima bah, lima perkara. Pertama, pendekatan baharu dan menyeluruh yang perlum, pernah dilakukan iaitu intervensi hafazan dengan zikir yang berasaskan ataupun berasaskan uh, tarekat qadiriyyah an-naksabandiyyah uh, akan melahirkan hufaz yang seimbang iaitu hafazan mantap, akhlak mulia dan rohani tinggi. Yang kedua, relevan masa kini uh, dalam mengatasi cabaran globalisasi, media sosial dan materialisme melalui tasawuf sebagai penyeimbang duniawi. Yang ketiga, pen, uh, rumusan pelaksanaan strategik uh, di saran pro, pilot project ya, dan seterusnya dinilai dan diperluas ke madrasah dan pusat tafis lain di Sabah dan Malaysia. Rumusan yang keempat dari segi sumbangan akademik membuka ruang penyelidikan lanjut aspek psikologi, kognitif dan sosial pelajar tafis di negeri Sabah dan di Malaysia am secara amnya Yang kelima, peranan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu sebagai sebuah pusat tarbiyah ummah melahirkan generasi Qurani yang berilmu, berakhlak dan rahmatan lil alamin yang mana Masjid Bandaraya juga terkenal sebagai masjid inovasi di Malaysia. Maka ini adalah satu inovasi bagi pendidikan tahfiz yang mungkin satu-satunya di Malaysia. Dan seterusnya carta jant saya aa, berkenaan dengan aa, 12 bulan aa, kajian projek ini yang dimulakan dengan analisis kemer, keperluan diikuti dengan reka bentuk analisis keperluan selama 3 bulan dan reka bentuk modul selama ti, aa, selama 3 bulan diikuti dengan pembangunan modul 3 bulan dan diikuti pelaksanaan pilot projek pemantauan dan penilaian dan akhirnya laporan akhir dan cadangan bagi pelaksanaan uh, modul ini. Dan terakhirnya adalah rujukan kepada kajian ini adalah berteraskan kepada tiga uh, kajian uh, iaitu uh, Basri, uh, uh, Dilimunti, Muvid, Hasan, uh, Rafiqah uh, dan Ali, Al-Ghazali dan Khan uh, dan Ahmad. Aa, berkenaan dengan kajian aa, intervensi antara zikir dengan pendidikan khususnya dalam tahfiz Maka tujuh-tujuh rujukan inilah yang saya gunakan bagi aa, Mendapatkan, menyimpulkan modul aa, bagi aa, intervensi aa, zikir tarikat dari anak Naqsyabandiyah Dalam pendidikan tahfiz aa, Yang bertujuan untuk membentuk, membangunkan modul aa, modul zikir yang khusus uh, bagi pelajar-pelajar tahfiz uh, di pusat-pusat tahfiz khususnya di uh, Madrasah Tahfiz Al Mubarak Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Maka dengan itu saya akhiri uh, pembentangan saya uh, bagi tajuk uh, pembangunan modul Tahfiz Al Mubarak di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu intervensi kaedah zikir tarikat Qadiriyyah Naqsabandiyyah Suryalaya dalam pembelajaran tahfiz Al-Quran. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.